Hello, good morning. So, tini sini Bipul by ni reception day ni bade. Ko walk solid tong walk. Walk solid tong tabok. Yang ke, mui helal lay tong mui helal lay. Ko, kau tahu apa harga satu itu deh? Mang deh. Macam. Macam kay, bulat apa kay? Bapa kita cawasak ni, abah kita cawasak ni. Abang ke macam mana? Ikan baru kan mui hilang ni rot. Obahan, obahan ayang ke boiler pati, ayang ke boiler pati hilang lagi tunggu tak? Boiler pati nak panagra na, nara tunggu tak? Ikan baru ke boiler pati rot. Abah kita mau hilang tunggu sah. Buka dia bawa, bu buka. Bukhabutai, abah rasa bukhabutai, bukhabutai sunah bayar extra ke ya abah, bukhabutai, oh, mai mai sunah rasa ni kisah sehera rasa puna kerana, kerana, ni deh, bahagian mai sun, eh, ni deh, mai mai sunah rasa. Masuk kelas lagi tu. Ia angkak beri betul rock. Mui hello lagi tu. Ini Bipul by ni reception ni day ni pergi. So, apa kita masa? Abu rusum. Rusum, rusum bayar dah, ada. Abu rusum pura. Abu rusum deh pura. Tambah ke kerja apa? Oh, mixer mesin bayar. Vitamin C cawu. So, naik tu di. Abang rakan mangsa sunam bay masala mixer kene rok. Jadi, abang rakan rok apa paranda? Local, abang rakan local ni baru nak abang rakan. Special catering. Nanti sahden rok abang rakan ni special kira nanti peran nanti. Nanti ba. Ya, wow, seni de, wow mesin. Sampai jumpa di video selanjutnya.